Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Yang Dipertua, Datuk Seri Yang Pertua, terima kasih kepada Adun Jengke. Saya jawab dalam bahasa Melayu. Saya pun ada belajar Urdu sikit-sikit tapi dah lupa. Saya 10 tahun pergi ke Bangladesh. Yang saya tahu anak Kanakalu. Mana ajak makan. Terima kasih kepada Adun Jengke menanyakan tentang status perkembangan terkini perumahan Yayasan Kedua FEDA. Ada yang terbengkala dan adakah ada FEDA akan bina baru? Sebanyak 18 tapak perumahan generasi kedua FEDA sedang dibangunkan di tanah rancangan seluruh negeri Pahang. Daripada senarai tersebut, 5 di FEDA Padang Pio, 26 unit. Selancar 45, 480 unit. Selendang 2, 360 unit. Keratu 4, 266 unit. Koyang 1B, 24 unit. Semua telah siap sepenuhnya telah diduduki oleh peserta-peserta anak generasi kedua FEDA yang berkelayakan. Sementara 3 tapak unit yang sedang dalam pembinaan, iaitu 70% ke atas, di FEDA Sungai Koyang 1, 206 unit, FEDA Sungai Tekan Getah 100 unit, Cini 3, 26 unit akan disiapkan secara berperingkat sehingga 2022. Sebanyak 38 juta disediakan oleh kerajaan pusat melalui FEDA kepada FEDA untuk menyiapkan projek tersebut, 3 tapak tersebut. Walaubagaimanapun, FEDA tetap akan menyiapkan perumahan generasi kedua yang kurang pada 69% yang selama ini terbengkala, di mana kontraktornya telah ditamatkan kontraknya, iaitu di 10 kawasan terbengkala, iaitu di FEDA Jengke 11, 180 unit, di FEDA Sungai Retan tempat saya 400 unit, tempat Adun tahan terbengkala, FEDA Kota Gelangi 2 juga tempat saya, FEDA Kawasan Pelatawa 144 unit, Keraton 7 400 unit, Jengke 12 juga kawasan saya 50 unit, Jengke 6 100 unit, Bukit Sagu 1 300 unit, Kampung Awah 58 unit, Bukit Tajau 100 unit, Jengke 1 110 unit. FEDA akan siapkan kawasan-kawasan tersebut jika kedudukan kewangan FEDA stabil. Sekian, terima kasih.